Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Khamis 4 Jun 2020. Jumlah kes positif COVID-19 Sabah kekal 348 apabila tiada kes baru dicatatkan semalam. Menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, satu kes dilaporkan sembuh di Kota Kinabalu, menjadikan kumulatif kes sembuh 333. Terdapat 10 kes sedang dirawat di 6 hospital pakar seluruh Sabah, iaitu 4 pesakit di Tawau dan masing-masing satu di Kota Kinabalu, Lahad Datu, Tuaran, Beaufort, Putatan dan Ranau. Sementara itu, jumlah kematian akibat COVID-19 di negeri ini kekal 5 orang. Sejumlah 158.4 juta ringgit bantuan kewangan telah disalurkan kepada 760,454 penerima bantuan pakej COVID-19 Sabah setakat ini. Penerima terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat termasuk rakyat negeri ini yang bekerja dan belajar di Semenanjung Malaysia. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdul berkata antara yang menerima bantuan ialah 70,647 pekerja dan pelajar Sabah di Semenanjung dengan kos 19.8 juta ringgit, 12,420 penjaja melibatkan perbelanjaan 2.5 juta ringgit serta 2,728 pemandu teksi, bas dan lori dengan bantuan berjumlah 818,400 ringgit. Kita tahu bahawa kerajaan negeri di antara kerajaan yang proaktif dalam cuba menangani masalah COVID-19 di negara ini dan kita menggunakan berbagai kaedah setakat ini kita sudah belanja hampir sehingga 158 juta ringgit pada keseluruhannya untuk membantu berbagai golongan masyarakat kita Datuk Sri Syafi menyatakan demikian dalam majlis pelancaran aplikasi Sabatres di Kota Kinabalu Jelas beliau aplikasi ini yang mula digunakan 18 Mei lepas antara lain bertujuan mengumpul data pengguna yang mengunjungi premis-premis yang telah dibenarkan beroperasi. Sejumlah 97 tangkapan direkodkan melibatkan individu ingkar Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB bagi tempoh 13 Mei hingga semalam. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Zaini Jas berkata ia melibatkan 75 lelaki dan 22 wanita. Dalam tempoh sama sebanyak 36 kertas siasatan dibuka, 4 pertuduhan dan 30 orang kena tuduh. Sejumlah 224 kompaun telah dikenakan terhadap 159 lelaki dan 65 wanita. Datuk Zaini bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu mengenai pencapaian Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPK Sabah sepanjang tempoh PKPB. Sepanjang PKPB dikuatkuasakan juga sebanyak 879 kes kemalangan jalan raya dilaporkan. Daripada jumlah itu, 12 kes melibatkan kemalangan maut dengan 12 kematian, 11 kes kemalangan parah, 10 kes kemalangan ringan dan 846 kes lagi melibatkan kemalangan rosak terhadap kenderaan. Meskipun kadar jangkitan COVID-19 mula menunjukkan penurunan, namun usaha memberi bantuan dan sumbangan kepada barisan hadapan terus dilakukan sebagai tanda sokongan. Terbaru, sebuah kubikel saringan COVID-19 diserahkan kepada Hospital Queen Elizabeth HQE2 sumbangan bolster DCNS Naval Corporation Sendirian Berhad, BDNC dengan kerjasama Institut Latihan Perindustrian ILP Kota Kinabalu. Pengarah HQE2 Dr. Razak Tambi berkata sumbangan berkenaan akan memudahkan urusan pengambilan sampel swab COVID-19 daripada pesakit. Dengan adanya ini, dia akan mengelakkan, menghalang kami punya staf yang bertugas daripada apa mendapat jangkitanlah e, ianya suatu yang sangat baik dan kami amat-amat apa mengalukanlah sumbangan ini Ketua Pegawai Operasi BDNC Komander Besar Zulkifli Abdullah berkata sebelum ini pihaknya menyerahkan kelengkapan sama ke Hospital Tuaran, Hospital Wanita dan Kanak-kanak Likas dan Hospital Beaufort Diharapkan dengan sumbangan ini dapat membantu dan memberi lebih keyakinan pada kakitangan ke hospital dalam melaksanakan tugas harian mereka. Kami berharap kerjasama ini dapat diteruskan dan kami bersedia untuk membantu pihak hospital sekiranya diperlukan pada bila-bila masa. BDNC turut menerima permintaan daripada Hospital Papar serta Hospital Kinarut dan kini dalam proses penyediaan. Individu yang mengalami masalah dinasihat meluahkan apa yang dialami mereka bagi mengurangkan tekanan perasaan. Pegawai publicity Befrienders Kota Kinabalu, JC Ting berkata, tindakan tersebut merupakan terapi terbaik bagi membantu golongan berkenaan. Terapi sama digunakan Befrienders Kota Kinabalu mendengar masalah individu yang berdepan dilema dengan sesi perbualan dan identiti mereka dirahsiakan dan tidak dirakam. Selain panggilan telefon, mereka yang ingin berhubung dengan Befrienders boleh berbuat demikian melalui aplikasi WhatsApp, email dan Facebook Messenger yang dibuka setiap hari bermula 7 malam hingga 10 malam. Kes yang paling banyak kami terima ialah melalui pemanggil yang mempunyai masalah-masalah kesihatan mental sebab mereka rasa terkurung dan lagi keadaan sekarang ini banyak yang tidak ada kepastian jadi mereka susah hati sejak ditubuhkan pada 2007 lebih 10000 pemanggil telah menghubungi Befrienders Kota Kinabalu yang merupakan pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi membantu individu yang ingin meluahkan masalah mereka NGO ini mempunyai 40 sukarelawan dan 27 daripadanya berperanan mendengar masalah pemanggil sama ada dalam bahasa Melayu, Inggeris, Cina atau Kadazan. Hujan lebat yang berpanjangan petang kemarin telah mengakibatkan tanah runtuh di kawasan Tanah Perkuburan Islam, Kampung Lokawi Baharu Kinarut. Penduduk kampung berkenaan telah memaklumkan perkara tersebut kepada Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Sabah Jahins untuk tindakan lanjut. Timbalan Pengerusi Masjid Duyufur Rahman Lokawi Muhammadin Kasiman berkata, pembantu Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri, Datu Uda Sulai dan Wakil Jahin setelah datang melawat tapak tanah runtuh berkenaan. Setelah itu kemarin pihak Jahin dengan YB Adun N18 yaitu Datu Uda Sulai pun ada meninjau kosan tersebut. Inilah. Adun N18 dalam memberikan sumbangan kilatlah untuk mengatasi masalah ini. Buat masa ini, lereng yang runtuh ditutup dengan kain kanvas sebagai langkah penyelesaian jangka pendek. Menurut Muhammadin, peruntukan khas daripada pihak berwajib dijangka disalurkan dalam masa terdekat bagi memastikan keselamatan penduduk di sekitar kawasan tersebut selamat. Pengarah bagian program Radio RTM yang baru, Malinazia Datuk Muhammad Julasmi, melakukan dengan hormat terhadap setiausaha Persekutuan Sabah, Datuk Samsuni Muhammad Nor di pejabatnya di Kompleks Petaj Beran Kerajaan Persekutuan Sabah Kota Kinabalu semalam. Malinazia yang sebelum ini merupakan pengarah penyiaran Sabah dinaikkan pangkat menggantikan Nurbayah Datu Baharudin yang bersara wajib. Ketika didekati pemberita, Datu Samsuni berkata RTM perlu terus memain peranan menyampaikan dasar kerajaan kepada rakyat selain menyalurkan informasi terkini khususnya isu keperluan rakyat. Sehubungan itu, beliau berharap pengarah penyiaran negeri Sabah yang baharu akan meneruskan usaha dan komitmen baik yang diberikan selama ini demi kesejahteraan rakyat negeri ini yang diteraju oleh puan Malnaziah saya rasa amat-amatlah uh, berkesan. Jadi kita harap uh, berdasarkan perbincangan tadi beliau pun akan berjanji supaya segala yang baik itu akan diteruskan khususnya pengganti beliau. Beliau turut menzahirkan ucapan selamat maju jaya kepada Malnaziah dan berharap hubungan erat diteruskan antara kedua-dua pihak. Berikutan penularan COVID-19, banyak peniaga yang terjejas dan hilang punca pendapatan khususnya ketika tempoh perintah kawalan pergerakan PKP. Antara yang terkesan, perniagaan jualan bunga. Seorang pemilik premis jualan bunga segar, Sylvia Pius Laban, mengakui semenjak penularan COVID-19 hasil jualan merosot sehingga menyebabkan kerugian mencecah puluhan ribu ringgit. Antara cabaran yang dihadapi khususnya ketika PKP ialah bunga yang ditempah dari luar negara seperti China, Thailand dan Belanda tidak tiba mengikut masa ditetapkan. Because of transportation and the timing sampai ke tangan kami, kebanyakan bunga sudah tidak uh, sihat. Dan kami terpaksa berusaha untuk memastikan bunga itu bertahan selama 2-3 hari untuk customer kami datang and order. Selain itu, tempahan bunga untuk majlis perkahwinan juga dibatalkan dan hanya tinggal adalah tempahan acara hari jadi dan kematian. Selain penyediaan bunga segar, Sylvia turut menjual bunga hiasan laman. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah. Teruskan menonton RTM, jenama media paling dipercayai di Malaysia. Kami akhiri berita pagi ini dengan klip ucapan Hari Raya dari petugas Barisan Harapan. Saya Imran Azmi Rosli, Assalamualaikum dan salam sejahtera.